Pihak polis telah menahan 5 lelaki dan 3 wanita yang dikesan terbabit dalam pemungkinan satu iklan mempromosikan aktiviti perjudian atas talian sempena Hari Raya selepas video dengan durasi 2 minit itu tular di laman sosial kemarin. Menurut laporan berita harian, kesemua mereka berusia antara 24 hingga 47 tahun ditahan semalam dan akan direman di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Dang Wangi di sini hari ini. Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Seri Akril Sani Abdullah Sani berkata, terdahulu pihak polis menahan 5 individu yang dicaki berlakon dalam iklan judi sempena Hari Raya ini selepas video promosi perjudian ini tular dalam aplikasi media sosial. Sebanyak 38 laporan polis berkaitan video ini dibuat sebelum polis menahan 3 lelaki dan 2 wanita berusia antara 24 hingga 26 tahun yang berlakon dalam iklan berkenaan. Kesemua mereka mengaku menerima bayaran untuk berlakon dalam iklan berdurasi 2 minit satu saat itu sebanyak RM180 seorang. Siasatan awal yang dijalankan mendapati penggambaran video ini dibuat di Ampang dan Hulu Langat pada 13 Mac lalu. Semua 8 individu terbabit ditahan di bawah Seksyen 504 Kanun Kesesaan, Seksyen 233 Kata Komunikasi dan Multimedia 1988 dan Seksyen 4-1-G Akta Rumah Judi Terbuka 1953. Beliau berkata pada masa ini, usaha mengesan dalang utama di sebalik pemikiran video ini masih diteruskan. Polis Diraja Malaysia tidak akan berkompromi dengan mana-mana individu yang terbabit dalam apa jua aktiviti perjudian di negara ini. Orang ramai juga dinasihatkan untuk tidak membuat sebarang spekulasi kerana siasatan masih dijalankan dan mereka yang mempunyai sebarang maklumat boleh memaklumkan kepada pihak polis.